Skuad projek khas hoki wanita negara tetap menjalani latihan seperti biasa sepanjang tempoh Perintah Kawalan Pergerakan PKP ini. Sesi latihan yang diadakan secara dalam talian itu dipantau oleh para jurulatih yang diketuai oleh Muhammad Nasihin Nubli Ibrahim. Menurut Nasihin, sesi latihan dalam talian itu perlu dipantau bagi memastikan tahap kecergasan semua pemain dapat dikekalkan dan tidak terjejas apabila berlatih di atas padang nanti. Program latihan tersebut lebih tertumpu dalam aspek larian, kemahiran mengawal bola dan juga stamina. Kesemua pemain juga menjalani latihan di rumah bagi memastikan keselamatan dan kesihatan mereka daripada pandemik COVID-19. Dalam masa yang sama, Nasihin dengan bantuan daripada Institut Sukan Negara turut memberi penekanan kepada diet pemakanan yang seimbang kepada barisan pemainnya. Ketika ini, Konfederasi Hoki Malaysia memutuskan untuk menangguhkan saingan Liga Hoki Malaysia 2021 ekoran pelaksanaan PKP oleh kerajaan. Selain itu, kejohanan trofi juara-juara Asia Wanita 2021 di Korea Selatan pada 31 Mac depan turut ditangguhkan.